Gue shockin aja nih, wah. Burung masuk ini pesawat di kita. Ditombak. Puncak. Hai Leko. Kentang. Ini kedengar loh. Pernah aku kasih bumbun. Udah. Oh si si Alek si Nerah Hedin ya Pak. Oh oke. Nyalang loh. Si warna. Siapa nama? Siapa nama? Kita kami nolok kok dah nih. Di WM atau mbak? Ini kedeng mana nih mentap. Kedeng mana di? Kedeng mana?